الله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق يظهره على الدين كله ولو كره المشركون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين امين لا بركه امام العلامه شيخ أبو القاسم الكشيري semoga الله تعالى مرحمتين dan kita mendapat manfaat semoga السري السقطي بركاته ada empat ahli warak di masa mereka. Itu Huzaifah Al-Mar'ashi, Yusuf bin Asbah, Ibrahim bin Adam dan Sulaiman Al-Khawas. Di antara tokoh-tokoh yang dianggap mempunyai sifat warak. Yang terkenal pada setiap zaman. Dan setiap zaman akan ada orang waraknya. Akan ada orang zuhuknya akan ada walinya akan ada ulama'nya pada kan setiap zaman Allah SWT akan mengukuhkan agamanya dengan orang-orang yang Allah Taala pilih orang-orang yang Allah Taala berikan kemuliaan antara empat orang yang warak yang pertama namanya Huzaifah bin Qatadah Al-Marashi Huzaifah bin Qatadah seorang ulama yang meninggal tahun 207 Hijriah. Dan beliau merupakan contoh kepada sifat warak. Beliau pernah menyebut dalam kata-kata yang masyhur, Jima'ul khairi fi harfain. Berhimpun segala kebaikan itu pada dua perkara. Hilul kisrah, makanan yang halal. Wa ikhlasul amalillah dan ikhlas dalam beramal kerana Allah. Maka dek kerana sifat waraknya, maka beliau begitu berhati-hati dengan setiap makan minumnya. Atau kalau sekiranya sulit bagi mendapatkan makanan-makanan yang halal, maka beliau akan memilih makanan yang halal walaupun minimum. Ini walaupun tak sedap. Walaupun sikit. Yang penting halal. Ini antara sifat utama beliau. Dan yang kedua namanya Yusuf bin Asbab. Yang meninggal tahun 195 Hijriah. Yang dianggap sebagai muhaddis zahidun. Seorang pakar hadis dan seorang yang amat zuhud dan warak. Beliau juga terkenal dengan sifat waraknya dalam makan minumnya, dalam perkataan dan perbuatannya. Sebagai satu contoh dan figure untuk kita contohi. Dan yang ketiga ialah Ibrahim bin Adham yang meninggal tahun 162 Hijriah. Yang juga terkenal dengan sifat warak. Sebab mana kisah dia menjaga kebun anggur. Dan tuangnya berkata, bawakan kepadaku anggur yang paling manis. Maka ke mana dibawanya, maka didapati masam. Maka diulang permohonannya, dibawa yang masam. Lalu tuannya memarahinya. Ini toke dia marah. Lalu kata Ibrahim Ibn Adam, aku tidak pernah merasakan kurma yang aku jaga. Aku tidak pernah merasakan anggur yang aku jaga. Ini dia antara sifat warak dalam pekerjaannya. Dan juga yang keempat. Ialah Sulaiman Al-Khawas. Sulaiman Al-Khawas yang sezaman dengan Ibrahim bin Adham. Juga terkenal dengan sifat waraknya dan contoh kepada orang yang warak. Yang keempat-empat mereka ini kata ulama. Seperti disebut oleh Abu Qasim Al-Qushari. Ketika mereka mendapatkan perbagai persoalan sulit. Ini kalau suka mendapat benda-benda yang halal. Mereka mampu meminimalkannya. Mereka boleh reda dengan yang sedikit. Yang penting. Ia perbuatan ataupun. Perkara-perkara yang halal. Ini antara sifat warak seseorang meletakkan keutamaan bukan pada syahwat. Meletakkan keutamaan bukan pada perut. Tetapi meletakkan keutamaan pada yang halalnya. Biar sikit pun tak apa. Biar tak sedap pun tak apa. Asalkan makanan halal. Ini merupakan tanda alamat orang-orang yang warak. Kata Imam Ash-Shibli. Warak sebenarnya ialah kesungguhan menghindarkan diri dari berbagai perkara yang tidak berkait dengan Allah. Baik, bila kita sebut tidak ada kaitan dengan Allah, tidak ada kaitan dengan perintah Allah. Maka perintah Allah kepada kita untuk kita buat dua perkara. Yang pertama yang wajibnya, yang kedua yang sunat. Yang lain-lainnya ialah perkara yang harus, perkara yang makruh. Maka orang-orang yang warak, dia akan menyibukkan dirinya pertama pada perintah Allah yang bersifat wajib. Yang kedua pada perintah Allah yang bersifat sunat. Maka itulah kehidupan dan itulah cara dia hidup. Kalau kita perhatikan setiap hari kita bila melakukan sesuatu kita buat sesuatu kita akan di pelihara oleh hukum, dijaga oleh lima hukum utama. Apa pun tuan-tuan buat. Walaupun pada zahirnya kita nampak macam tak ada kaitan. Ada kaitan dengan agama. Semua yang kita buat itu ada kaitan dengan hukum agama lima, yang lima. Sama ada ia adalah perkara wajib atau ia perkara sunat atau ianya perkara makruh atau ianya perkara harus atau ianya perkara haram. Dia tak boleh lari. Sebut apa pun bidang hukum lima akan kena pada perkara tersebut. Umpama kita kahwin Mungkin kahwin ini jadi sunat. Mungkin juga jadi wajib. Mungkin jadi makruh. Mungkin jadi harus. Mungkin jadi haram. Orang yang berkahwin dengan tujuan untuk mendatangkan mudarat kepada pasangannya. Untuk membalas dendam kepada orang yang dibencinya. Dengan mengahwinkan anaknya. Dengan niat yang buruk tadi hukumnya haram. Orang yang merujuk istrinya. Dengan tujuan mendatangkan mudarat kepada istrinya hukumnya haram. Eh, semua hukum. Tak ada orang kata kita bila bercakap jangan tunggang agama. Tak agama berada bersama kita. Semua benda buat. Bila kita cerita dalam bab meniaga, ada hukum. Buat iman, tuan-tuan meniaga ni sunat. Mungkin wajib, mungkin harus, mungkin makruh, mungkin haram. Bila kita cerita tentang politik. Buat iman politik ni jadi wajib. Buat wa iman sunat, buat iman harus, buat iman makruh, buat iman haram. Ia bergantung pada tujuan, niat, cara dan sebagainya. Kalau seorang kata kita tak akan berbicara tentang agama dalam hal-hal duniawi. Maka kita katakan dia salah. Kalau siap perkara ada hukum. Kita tak boleh lari daripada hukum. Kita makan. Sama ada makan itu harus. Atau mungkin makruh. Atau mungkin haram. Atau mungkin sunat. Atau mungkin wajib. Makan untuk menjaga nyawa hukumnya wajib. Kalau kita tak makan menyebabkan mati. Maka kita berdosa. Atau dibenarkan kita memakan babi yang diharamkan pada keadaan terurat. Kerana wajib. Demikian makan menjadi sunat untuk menguatkan diri kita dalam ibadat. Makan menjadi haruskan untuk kita berseronok-seronok. Makan menjadi makruh bila kita berlebihan. Makan menjadi haram bila kita tahu memberi mudarat pada kesihatan, mudarat pada agama, makanan yang syubha, makanan yang haram. Jadi hukum agama tak boleh lari. Orang yang berkata bahawa ada tindakan kita boleh bebas daripada agama, itu fahaman sekular. Kalau sekular, dia akan memisahkan agama. Akhirnya, dia marah sangat kalau orang bercakap agama dalam politik. Bagi dia ini tunggang agama. Ini bukan tunggang agama, ini ikut agama. Dia marah sangat orang bercakap agama dalam bak hiburan. Itu hibur-hibur lah. Kalau tak ada kaitan. Bagi dia agama, bak semayang, bak puasa. Dia cakap bagi orang suka dia lah nak, nak berhibur macam mana. Kena ada orang Islam yang berfikiran bodoh. Melihat hiburan itu cuma menjana ekonomi tanpa ada kaitan dengan agama. Dalam Islam, hiburan ada kaitan dengan agama. Ada hiburan yang diharamkan. Ada hiburan yang diharuskan. Ada hiburan yang dimakruhkan. Ada hiburan yang diharamkan. Semuanya ada hukum yang dijelaskan. Sebab itu tuan-tuan kita kena tahu beza ulama dengan sami dengan rahib. Apa beza ulama dengan sami dengan rahib? Kata sami dan rahib cuma bercakap dalam hal-hal perkara ritual. Mereka tak akan bercakap hal dunia. Mereka serahkan hal dunia itu kepada ahli dunia. Tapi ulama dia akan bercakap hal dunia dan akhirat. Kerana mereka pewaris nabi. Nabi alaihi wassalam sebagaimana dia memimpin manusia pada akhirat dia juga memimpin dunia manusia. Dia memimpin peperangan. Dia memimpin sosial, dia memimpin politik, dia memimpin perniagaan. Dia memimpin semua contoh-contoh kehidupan manusia dalam perkahwinan. Paderi tak kahwin, sami tak kahwin. Para ulama berkahwin. Sebagaimana rasulnya berkahwin untuk tunjuk contoh. Jadi buang pemikiran seolah-olah ada benda tak tak ada kaitan dengan agama. Atau buang pemikiran bila kita nak cakap agama hasil sesuatu, dia kata, oh ini tunggak agama. Tak, ini ikut agama. Contoh Tuan -tuan nak berpolitik, ikut agama. Ada pemimpin yang haram kita lantik. Ada pemimpin yang sunat kita lantik. Ada pemimpin yang mungkin makruh kita lantik. Ada pemimpin yang harus kita lantik dia. Semua ini bergantung kepada tujuan, maslahat, kesan dan apa yang hendak dilakukan. Maka ini yang kita sebut sebagai perkataan warak merujuk kepada pandangan Abu Bakar Ashbili. Warak menghindarkan semua yang Allah tak suruh. Jadi dalam, dalam kesibukan kita, kita cuma fikir apa yang wajib. Sehingga tuan-tuan sekalian, kita tahu semua benda yang wajib dalam hidup kita. Baik wajib dalam bab ibadat. Tuan-tuan tahu ini fardu ain ke fardu kifayah. Bukan para ulama ketika membicarakan sah wuduk seseorang, bila dia mengetahui mana yang wajib dan mana yang sunat. Sah solat seseorang, dia mesti mengetahui mana yang rukun, mana yang bukan rukun. Kita dan semayang, kita kena tahu mana rukun yang wajib. Wa imma disebut rukun qawli ataupun rukun fa'li. Rukun perkataan atau rukun perbuatan. Kalau orang tu tak tahu rukun-rukun solat yang wajib, dia akan was-was dalam solat. Ada orang, tuan-tuan, bila ditinggalkan kunuk, dia ulang solat. Kan dia menyangka kunut tu wajib. Walah kita dah beritahu kunut sunat aba'a. Sunat yang bila mana kita tinggalkan, kita sujud sahwi. Tapi kalau kita tak buat tu, tak batal solat. Kita ada dua jenis takbir dalam solat. Pertama kita panggil takbiratul ihram. Ia wajib. Yang kedua kita panggil takbiru intiqal atau intiqalat. Takbir perpindahan rukun. Itu sunat. Ada orang dia terlupa takbir perpindahan. Lalu dia ulang solat kerana menyangkanya wajib. Ya kebodohan. Dia kena tak tahu kok. Lepas tu, kita kalau belajar dalam semua bang. Kita kena tahu wajibnya apa dia. Sebelum kita bercerita yang sunatnya. Kesibukan kita pertama ialah fikir yang wajib apa dia. Tuan-tuan meniaga. Fikir wajib zakat ni macam mana. Fikir dulu. Sebelum kita sedekah sunat. Okey, zakat yang wajib 2.5. Zakat yang wajib 40 ekor. Zakat yang wajib 35 ekor. Zakat yang wajib saya sudah mencapai 89 gram. Atau 85 gram. Emas. Zakat yang wajib sudah sampai ni sob sekian-sekian. Wajib kita berfikir hal yang wajib dulu. Kena tahu yang wajib. Dalam pendidikan anak-anak, apa yang wajib dulu kita sampaikan pada mereka apa yang wajib kita pelihara daripada pelihara untuk kehidupan mereka. Kita suami, kita kena tahu apa yang wajib ke atas suami kepada isterinya, wajib beri nafkah, wajib menyediakan tempat tinggal. Wajib seorang perempuan dia kena tahu apa yang wajibnya terhadap suaminya. Jangan keluar rumah melainkan izin suaminya. Jangan membelanjakan harta suaminya melainkan dengan pengetahuan suaminya wajib bila diajak untuk bersama untuk tidak menolaknya wajib Melainkan malaikat melaknatnya kalau dia menolak dia kena tahu apa yang haram baginya haram meminta cerai tanpa sebab dia tidak mencium bau syurga itu disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam maka semua orang baik laki baik perempuan dia kena tahu dan kena sibuk berfikir apa yang wajib kemudian dia juga kena sibuk berfikir apa yang sunat tentang kita semayang fardu. Apa yang sunat dalam solat kita? Kita buat benda itu, tanda kita ingat Allah. Ini lepas semayang, apa yang sunat kita buat? Kita buat haji. Buat umrah. Apa yang wajibnya? Apa yang sunatnya? Lepas tawar, sunat kita, solat dua orang. Sunat kita doa. Sunat kita minum aizam. Kita kena tahu. Orang yang sibukkan diri mengetahui wajibnya dan solat itu tanda Allah. Akhirnya saya dapat mengetahui apa perkara yang berkait dengan Allah Saya ada sebut, yang berkait dengan Allah Dalam kesibukan kita memenunaikan ibadat Apa yang wajibnya, apa yang syukur Kemudian kita kena mengetahui apa yang Allah larang Haramnya apa Bagi seorang isteri, apa yang haram baginya Dia kena tahu Bagi seorang suami, apa yang haram baginya Dia mesti tahu Itu tanda dia wang bagi seorang ayah apa yang haram baginya dalam mendidik anak-anak. Demikian juga ibu. Bagi jiran apa yang haram baginya dalam muamalah dia dengan jiran. Dan semua benda kita juga kena tahu apa yang haram. Supaya kita tidak melakukan perkara yang Allah Taala murka. Diceritakan oleh Isa bin Khalaf. Dia kata warak dalam ilmu logikal lebih hebat daripada emas dan perak. Apa maksud? Tentang warak dalam bercakap. Lebih susah daripada kita derma emas dan perak. Baik, derma emas perak berat tak? Berat. Tentu nak keluarkan duit, nak derma berat. Tapi berat lagi waktu kita menjaga tutur kata kita. Kalau tuan-tuan baca terjemahnya, tuan-tuan puan faham. Kurang jelas. Bila dikata, warak dalam ilmu logika, ini warak dalam percakapan maksud logika. Dia bahasa anak dipanggil mantik. Mantik ni bercakap lah tapi diterjemah logik, logikal, logik. Wara berhati-hati dalam bercakap. Lebih susah daripada untuk kita derma harta emas dan perak. Saya dah sebut bahawa tonton nak derma ni berat. Kita cari duit siang malam lepas tu nak derma ke orang berat. Kita cari duit siang malam kalau dah nak jum, nak keluar sejumlah wang yang kita tak dapat satu pertukaran material. Melainkan kita harap pahala di sisi Allah. Itu hanya mampu dilakukan oleh orang bertakwa. Orang munafik tak boleh buat. Orang kafir tak boleh buat kerana cinta dunia dia. Orang Islam boleh buat. Kerana mengharapkan akhirat. Dia boleh derma berapa banyak dia nak. Tapi pun begitu, derma ni berat. Tak semudah tu terutama bila kita nak buat ulang kali. Selekar dua kali dah berat dah. Kali pertama bagi, kali kedua. Orang pertama datang mungkin kita bagi. Orang kedua datang, kita pun hmm, dah cuba lari. Tapi ada yang lebih berat daripada dendam. Apa dia? Berhati-hati dalam bercakap. Pastikan perkataan yang keluar daripada mulut kita halal. Baik-baik. Walaupun pada musuh kita. Tentulah kita kadang ada musuh. Kita duduk setting yang kepala kita kalau musuh ni bercakap benda huduh belaka. Tak boleh. Ada waktu kita tidak boleh bercakap hal buruk tentang musuh kita. Bila? Waktu dia, dia kena musibah. Yang cakap buruk tentang dia. Tapi tunjukkan simpati. Waktu kematian dia. Jangan menggunakan kematian untuk kita terus penghinaan. Tetapi sebut yang baik-baik. Begitu kita diperintahkan jaga. Contoh bergaduh dengan siapa-siapa. Ini bergaduh dengan adik-beradik. Contohlah. Bergaduh dengan jiran. Dengar dia sakit. Padangkan muka. Itu salah. Bukan kita simpati. Mungkin kita ziarahi. Dengar saudara mara kita yang kita tak suka mati. Ha, itulah lawan sangat aku. Dah kan dah mati. Jangan. Hati-hati dengan apa yang kita cakap. Waktu mati, waktu untuk kita taruh, Moga Allah ampunkan dia. Moga Allah rahmati dia. Moga Allah tempatkan dia di kalangan orang baik. Macam mana pun kita bermusuh dengan dia kalau dia masih Islam. Doakan keampunan. Hatta kalau dia kafir. Kalau kita tak boleh nak sebut benda baik-baik kat mulut, diam. Ini Abu Jahal. Abu Jahal. Sebagai orang Islam makin hamung dia. Lepas dia mati. Maka didengari oleh anaknya Abu dengar oleh anaknya Ikrimah Nabi Abi Jahal. Ikrimah dengar orang kutuk ayah dia walaupun betul ayah dia kafir, sakit hati. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikrimah mengadu kepada Rasulullah. Nabi kata la tasubul amwat, jangan makin hamung orang dah mati. Jangan. Fa innahum qad afdau ma qaddamu. Allah dah siapkan balasan untuknya. Kamu tak payah sibuk lagi. Kita lihat kita ni nak jaga percakapan susah, terutama bila kita ada musuh, buruk dia bercakap. Jangan ada waktu tuan-tuan kena dia. Ada waktu tuan-tuan kena muliakan dia. Apatah lagi kalau dia Islam. Islam. Cuma kita adalah bergaduh sikit-sikit. Berbalah. -sikit. Kita adalah benda-benda yang kita clash dengan dia. Mungkin dia adik-beradik kita. Mungkin di jiran kita. Dengar mati, ha? padang muka. Tak boleh macam tu. Dengar dia mati, tarahum dia. Moga Allah ampunkan dia. Menempatkan dia kalam baik. Kata ini orang warak. Tutup mulut. Macam kita cerita dua hari lepas. Bila Zainab bintu Jahash adi Allah ta'ala walau dia tak ngam dengan Aisyah dia tak ngam kerana mereka sentiasa bersaing untuk mendapat tempat di sisi Nabi SAW. Waktu Aisyah difitnah, maka dia kata, Ahmi Basari wasami. Ya Rasul, so aku tak akan kata yang buruk-buruk. Aisyah tu orang baik. Dia orang baik. Dia orang soleha. Dia tak mungkin buat benda tak baik. Lihat bagaimana orang warak. Kita kan kadang-kadang bila bermusuh dengan orang, tunggu kesempatan musuh kena musibah, kita pun mempadam muka dia tu lah. Ya. Untuk orang yang dikatakan mulia. Dia tak akan mengambil kesempatan daripada musibah orang lain. Bukan dia akan bersimpati. Kita ada musuh kita, tak payah dia pancit berjalan. Ha, Padah muka dia. Jangan. Dia dalam keadaan susah, tolong dia. Tolong dia. Tapi dia musuh saya. Tolong dia. Begitu sifat orang. Tolong dia sebagai seorang manusia. Tolong dia sebagai orang yang juga Islam macam kita. Walaupun saya kata kita nak marah macam mana pun. Warak itu mengatasi hawa nafsu. Warak. Kita tahu dia tak ada duit. Susah. Bagi duit. Eh, tapi sak dia ni. Suka ngutuk saya ni. Ngutuk saya. Dia pun suka ngutuk bini saya. Biar dia susah. Biar dia mati kering macam tu. Kata mana warak. Itu berlaku pada Abu Bakar Siddiq. Dia nak marah kepada mistah yang sentiasa menyebarkan berita buruk pada tentang anaknya Aisyah di Allah Ta'ala dan dia semua naik dengan orang munafik dan cerita benda buruk fitnah awak kau marah sebalik mistah tu orang miskin awak kau yang sentiasa tolong dia awak kata aku takkan tolong lagi kamu tolong pun tak kena budi kata orang warak tak akan berkata demikian masalah di jahat tu dia dengan tuhan tapi kalau dia perlukan bantuan kita tolong apa falsafah ini penting Khususnya bagi orang yang bernama pemimpin. Orang yang bernama ulama. Orang yang bernama orang soleh. Supaya dapat beza orang ada agama tak ada agama. Tapi itulah beza orang ada agama tak ada agama. Orang ada agama cara bermusuh dia lain. Orang tak ada agama cara bermusuh dia ikut syaitan. Kita orang ada agama. Kita ada akhlak. Lepas tu tuan-tuan bila kita dah sebut. Yang antara doa Rasulullah SAW kepada Allah Ta'ala dan Allah tak nak, tak nak perkenal. Apa dia? Rasulullah berdoa supaya umatnya bersatu. Tidak berbalah sesama mereka. Tapi kata Allah Ta'ala tak boleh. Perbalahan akan berlaku antara umat Islam. Sebaik saja Rasulullah wafat, yang pertama berlaku, Rasulullah berbalah. Balah nak lantik khalifah siapa? bergaduh di Saqifah Bani Sa'idah. Yang ni nak lantik orang Khazraj. Yang ni nak lantik orang Ansar. Sehingga jumpa kata sepakat. Kemudian berbalah lagi selepas kewafatan Umar Al-Khattab sehingga berlaku konflik pada zaman Sina Osman yang berakhir dengan kematian Osman bin Affan, syahid. Berbalah lagi pada zaman Sina Ali pada mereka semua umat terbaik. Tentang kenapa Allah Ta'ala uji umat Islam berbalahan? Kenapa Allah uji? Kerana Allah Ta'ala nak suruh kita keluar satu sifat paling baik ketika berbalah. Itu apa dia? Adab ketika berbalah. Adab. Ia dikenali sebagai adabul khilaf. Adab perselisihan. Rupa-rupanya... Tuan-tuan, bila kita beradab, ketika mana kita berbalah, jauh lebih manis daripada kita bersatu itu sendiri. Beradab. Artinya, kalau saya tak bersetuju dengan fulan bin fulan, pendapat dia, pandangan dia, fatwa dia. Setiap perkataan keluar mulut dia, saya memang tak setuju. Sebagaimana dia juga tak setuju dengan saya. Saya cakap hukum tu, hukum ni, dia tak setuju. Tapi bila kita ada adab, kita menghormati. Itu pendapat awak, ini pendapat saya. Lalu kita menghormati sesama kita. Akhirnya kita dapati Imam Syafi'i yang berselisih dengan gurunya Imam Malik. Tetapi dari sudut persahabatan, Imam Syafi'i lah tongkat kepada Imam Malik. Imam Malik kalau nak naik, dia akan pegang Imam Syafi'i. Lalu usia tuanya, saya orang panggil Imam Syafi'i tongkat. Dia akan membiarkan dirinya menjadi tongkat. Ya, di mana? Adap. Sebalik perselisihan, ini Ahmad bin Hambal bergaduh dengan Abdul Rahman bin Mahdi berselisih pendapat. Apakah orang yang berperang antara Ali dan Muawiyah itu mati syahid atau tidak? Yang ini kata mati syahid. Yang ini kata tak mati syahid. Sebab gaduh sama Islam, mana dia syahid? Yang ini tak. Dia syahid sebab yang salah seorangnya mempertahankan kebenaran. Syahid. Gaduh. Antara seorang ulama hadis Abdul Rahman al Mahdi dan juga Imam Ahmad bin Hanbal dan dua-dua ni anak murid Imam Syafi'i. Namun selepas mereka berselisih isu tadi, mereka macam biasa. Jalan sama, senyum melemparkan senyuman. Isu tu mereka berbalah tetapi mereka beradab. Jaga adab. Ini walau kadang tu angkat suara ni, tapi lepas tu okey. Ini satu yang penting. Yang lebih rasa manis ialah beradab dalam perbezaan pendapat. Umat Islam tidak mungkin bersatu dalam pendapat. Kalau tidak, ma ma masakan keluar empat mazhab. Satu mazhab sudah lah. Tetap mazhab berbagai. Mana penting dalam mazhab ini? Ada. Akhirnya kita mazhab syafi'i menghormati orang mazhab maliki. Orang mazhab maliki menghormati kita mazhab syafi'i. Kita mazhab Hanafi. Kita mazhab Hanafi. Hambali dan lain-lain beradab. Tuan-tuan waktu kita ke Mekah. Kita melupakan semua perselisihan tadi. Kita cuma nampak kita semua orang Islam. Yang sibuk mendunakan haji, mendapat mabruk, mendapat syurga. Tuan-tuan fikir ke mazhab ni mazhab siapa? Tuan-tuan fikir. Dia datang daripada pelbagai negara. Ini Ibadi, ini syiah, ini sekian, ini sekian. Tuan-tuan fikir atau tidak hal itu? Tak fikir. Saya cuma fikir saya nak mabruk. Maka kita semua dihimpungkan dengan keperbagaian latar belakang, budaya, mazhab, pemikiran. Tapi di sana kita diajak adab. Untuk kita fokuskan diri kita memohon keampunan Allah dapat haji mahu. So, ini ini yang disebut sebagai perkara yang nilai zuhud dalam pergaulan kita bahawa bila kita nak cakap sesuatu, kita berhati. Kita sebut jangan ambil kesempatan daripada musuh yang lemah untuk kita memakai hamun. Jangan. Bersimpati. Jangan mengambil kesempatan daripada kematian orang yang kita benci untuk menyebut perkataan ambuk. Jangan. Kalau dia Islam, mohon Allah ampuni dia. Mohon Allah tempatkan di kalangan para kekasihnya. Kemudian kita juga harap didoakan begitu. Lepas tu, tuan-tuan bila mati dia orang Islam, tak letak, tak letak depan. Tidak ada doa. Mereka kita berkata, Allah maafillahu. Ma warhamhu wa'afihi wa'afu anhu. Siapa pun dia. Kalau dia tak semayang. Tak ni jenazah ni tak semayang. Tak. Boleh tak doa tu kita tukar. Ya Allah laknaklah dia masuk neraka. Tak boleh. Doa jenazah. Allah ma'afillah. Ya Allah ampunkan. Ini Ni dulu ustaz. aurat tak pernah tutup. Mati pun tutup aurat. Apa kata kita jangan baca doa tu. Baca doa lain. Tak boleh. Doa mohon keampunan. So, ini Islam. Dan inilah saya kata nilai warak. Kita perhati apa yang kita cakap. Dan itu lebih berat daripada nak sedekah emas dan perak. Yang kedua kata ulama. Sedangkan zuhud dalam kepimpinan lebih hebat daripada keduanya. Baik. Tuan -tuan, kita kalau jadi pemimpin pula nak bersifat zuhud dengan harta banyak. Dengan kuasa yang ada nak zuhud. Lebih susah daripada belanja ke emas dan perak. Sebab itu. Ketika mana orang tanya, mana lebih zuhud? Uwais Al-Qarani dengan Umar bin Abdul Aziz. Siapa dia besok dua Maka jawab Abdullah bin Mubarak yang paling Zuhud ialah Umar bin Abdul Aziz. Kenapa? Kerana Umar dia ada ketua, dia ketua, dia ada kepimpinan. Dia bos. Uwais tak ada pangkat. Maka zuhud dalam keadaan punya pangkat lebih susah. Kita zuhud tak ada apa-apa. Senang je. Zuhud ketika mana kita kaya susah. Zuhud ketika mana kita ada jawatan susah amat suka. Jadi di sini ulama sebut tuan, -tuan sedekah emas perak berat. Tapi warak dalam bab kata-kata lagi berat. Uh, meng membelanjakan emas dan perak berat, tapi bersifat zuhud ketika ke mana menjadi ketua lagi berat. Lagi susah. Sebab itu kita tengok orang bila diuji dengan ketua nampak zalim dia yang dulu nampak baik, yang dulu nampak macam nak bela orang tu, nak bela orang ni, bila ada kuasa, dia zalim orang tu, dia zalim orang tu. Ini fitnah kuasa. Siapa pun. Saya kalau mungkin ada kuasa, mungkin saya terlibat begitu juga. Kalau fitnahnya kuat. Orang ada kuasa ni tuan-tuan, fitnah, ujian dia berat. Sebab tu dia perlu ada penasihat-penasihat yang baik. Kerana kuasa, dia lebih mabuk daripada Arab. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan kata, orang minum Arab tu mabuk. Confirm tak orang minum arak mabuk? tuan orang kan kata confirm. Confirm tak? Kalau dia minum arak mesti mabuk punya. tuan orang yang ada kuasa lagi mabuk. Siapa pun ada kuasa mabuknya lebih bahaya pada arak. Kerana mabuk arak ni bila tidur bangun selesai. Orang yang mabuk arak sampai jatuh pingsan. Lepas tu dia bangun sakit kepala dia okey. Tapi orang yang ada kuasa dia tak pernah okey sampai jatuh. Sampai dia pecah jawatan baru zuhuk balik. Baru oh, baik balik. Kita nak jaga rakyat balik. Jaga rakyat balik Kita itu mabuk kuasa. Kita suka. Kita bukan sebut fulan bin fulan. Kita cerita kuasa. Atas saya katakan kalau kuasa tu dapat kat kita. Kita pun tak boleh jamin. Kita tak mabuk. Siapa boleh jamin? Ada orang dulu amat warna. Amat baik. Ketika mana dia ada kuasa ternyata dia lebih jahat pada orang lain. Ini yang berlaku pada seorang figure bernama Abdul Malik bin Marwan. Abdul Malik ni dia dulu seorang ulama yang baik. Amat baik. Dan dia merasa marah bila melihat waktu konflik peperangan antara Abdullah bin Zubair radhiyallahu taala anhumah dengan kelompok Umayyah yang menyerang Kaabah. Marah ni. Ni tak takut Tuhan ke serang Kaabah? Tiba-tiba tuan-tuan Allah takdirkan dia menjadi pemimpin kepada Umayyah, pada kerajaan Umayyah. Maka dia juga berbuat benda sama serang Kaabah. Benda sama dia buat. Artinya kita nak cerita kuasa ni tak semudah kita cakap melainkan orang-orang yang Allah Ta'ala rahmat. Sebab itu Nabi SAW kata, La tas'alul imarata. Jangan gila kuasa. Kalau kamu gila kuasa, maka kuasa itu akan membinasakan kamu. Tapi kalau kamu tak gila kuasa, tapi dapat kuasa, Allah akan bantu kamu. Kita tak nak kuasa. Tapi Allah uji kita kuasa. Allah akan tolong kita yang jenis kita katakan mabuk nak kuasa bila dapat kita tengok, dia tidak mendapat taufik untuk menggunakan kuasanya pada perkara yang baik. Melainkan dia menyimbah lagi minyak di api permusuhan sehingga lagi bermusuh. Kalau kita dah sebut seorang tanda pemimpin yang muafak, yang mendapat hidayah Allah, langkah pertama dia adalah menyatukan umat. Itu pemimpin yang dapat hidayah. Kita nak kenal pemimpin itu baik tak baik. Bila dia naik, yang pertama yang dibuat ialah satukan umat dia. Itu pemimpin baik. Tapi yang pertama buat, melebarkan lagi jurang perbalahan, ini tak baik. Ini tak baik untuk negara. Sebab kita kena sama-sama bangunkan negara. So, kalau pemimpin dah bersifat bias kepada rakyatnya sendiri, maka ini akan merosakkan negara. Lepas so, kita kata pemimpin, tanda dia dapat taufik dari Allah. Waktu dia naik, yang disebutkan satukan. Dia pasti berfikir untuk punya penyatuan, Tuhan. Walaupun orang tu berbeza pandangan pendapat dengan dia, macam mana nak satukan orang? Kalau dia itu yang dia buat, itu tanda pemimpin ini mendapat rahmat Allah. Itu berlaku pada ramai pemimpin yang baik seperti berlaku pada Salahuddin Al-Ayyubi. Disatukan. Disatukan kepimpin, disatukan umat dan disatukan matlamat. Salahuddin jumpa semua ketua-ketua Islam. Mengajak umat Islam bersatu dan membebaskan Baitul Maqdis. Ini agenda kita. Pemimpin-pemimpin Arab. Tak nak melihat Salahuddin ni bukan orang Arab. Dia orang Kudis. Mereka tak tahu. Dan mereka juga tidak mahu mengambil risiko. Perperangan. Salahuddin aku. Maka beliau yang menyusun sendiri tentera. Sehingga berjaya membebaskan Baitul Maqdis, barulah pemimpin Islam lain bersatu di bawah. Dia buat dulu. Tak apalah awak tak nak buat, tak apalah saya akan buat. Dia letak agenda utama negara pada penyatuan yang lebih besar. Lepas tu kita kenal pemimpin baik atau tak baik mulai tanda-tanda ini. Bukan kita sentiasa doa biar pemimpin-pemimpin Islam kita sentiasa mengutamakan agenda ini. Kalau kamu naik, utamakan agenda penyatuan. Jangan jadikan rakyat-rakyat kamu berbalau. Satukan mereka. Dengan segala kebaikan kekuasaan yang Allah berikan pada kamu. Dan letak satu agenda besar. Jangan letak agenda peribadi, letak agenda besar untuk kita semua, umat Islam. Untuk kebaikan. Maka ini pemimpin yang akan bawa kepada kemakmuran dunia akhirat. Maka suka untuk zuhud dalam kepimpinan. Lebih suka daripada membelanjakan emas dan perak. Kata Sulaiman Ad-Dara ni, warak ialah permulaan dari zuhud, sedangkan Qana'ah merupakan akhir dari kerajaan. Baik, antara warak dan zuhud apa beza dia? Warak ini permulaan kepada zuhud. Kata ulama, semua orang zuhud itu warak. Tidak semua orang warak itu zuhud. Tuan-tuan, eh, kita kena bezakan warak dengan zuhud. Dia itu orang zuhud, dia itu orang warak. Apa beza dia? Kita ungkapkan kalimah yang mudah macam ni. Orang-orang zuhud, dia meninggalkan semua perkara yang tidak boleh beri faedah kepadanya akhirat kelak. Itu orang zuhud tinggalkan sekarang semua benda yang tak boleh beri faedah kat akhirat. Tonton sekarang hidup kat dunia, dia tonton nak buat sesuatu, ada tak faedah untuk akhirat? Saya nak main bola petang ni. Baik tanya. Ni main bola tu faedah tak tak ada, tak ada tak nak main. Contoh. Saya hari ni nak pergi sekian-sekian tempat. Tanya, ada faedah atau untuk akhirat? Oh tak ada faedah. Ah ha, jangan buat. Ini orang zuhud. Dia meninggalkan semua perkara. walaupun benda tu tak salah. Tapi dia tak nampak ada faedah. Tentang kita kalau cakap orang-orang sibuk bisnes ni. Masa dia, dia tak nak guna pada benda tak dapat duit. Semua boleh. Siapa nak jumpa dia, orang yang berpotensi membanyakkan duit dia, dia okey. Yang tak boleh menyebabkan dia dapat duit banyak, tak nak jumpa dia. Bazi, buang waktu. Dan orang zuhuk, dia takkan buat perkara yang tidak beri manfaat pada akhirat dia. Baik satu. Orang warak pula macam mana? Orang warak, dia takkan buat sesuatu yang mungkin memudorakan akhirat dia. Nampak tak beza? Orang zuhuk, dia takkan buat benda yang tak menguntungkan akhirat. Orang warak ni, dia tak nak buat benda yang membahayakan akhirat. Kalau benda tu harus, dia akan buat lagi. Sebab benda harus tak membahayakan akhirat. Tapi orang zuhud benda haram pun tak nak buat. Sebab dia tak menguntungkan. Tinggi orang yang zuhud. Lebih tinggi martabat daripada orang warak. Orang yang warak ni tuan-tuan permulaan pada zuhud. Seorang so, sebelum dia zuhud, dia kena warak dulu. Orang kalau dah warak, memang orang kalau dah zuhud, memang warak. Jadi kata ulama bahawa zuhud itu permulaan warak itu permulaan pada zuhud zuhud yang paling tinggi. Sedangkan qana'ah merupakan akhir dari redha. Baik. Ada dua lagi sifat. Itu sifat redha dan sifat qana'ah. Tentu makna qana'ah rasa cukup. Dalam hadis Nabi kata, beruntunglah orang yang diberi petunjuk dengan Islam dan diberi rezeki yang cukup wa bima dan dia merasa cukup dengan apa yang Allah bagi tiga benda. Beruntunglah, lah orang yang diberikan Islam. Satu. Kalau kita dah diberi Islam, tu tanda kejayaan kita di dunia. Yang kedua, Allah bagi rezeki kita cukup. Cukup, Alhamdulillah. Anak-anak pun boleh sekolah. Isteri kita pun boleh makan. Kita pun okey. Cukup tak cukup? Berapa gaji sebulan? RM2,000. Cukup, cukup. Tolak kereta, tolak rumah, tolak tu, tolak ni, bayar utility. Alhamdulillah cukup. Ada apa baki lagi? Satu ringgit, dua ringgit. Bolehlah simpan. Yang ketiga, kata Nabi SAW, dia merasa cukup dengan apa yang Allah bagi. Kata rezeki itu cukup. Dan dia rasa cukup. Ada orang, Allah bagi rezeki dia cukup. Tapi dia rasa tak cukup. Dia rasa tak cukup. Kata, ni Ji, Haji belanja berapa sehari? Dia belanja sehari seratus ringgit. Ah, cukup lah tu seratus ringgit. Eh, tak cukup ni sebab saya. Dia fikir yang sesuatu, yang overthinking dia. Saya nak simpan juga seribu ringgit. Orang yang ada tiga sifat. Pertama saya kata dia Islam. Allah beri petunjuk Islam. Yang kedua Allah bagi rezeki tu cukup. Yang ketiga dia rasa cukup. Masalah kita tuan-tuan tengok. Rezeki yang Allah bagi tu cukup. Tapi kita rasa tak cukup. Kerana kita terlalu over tinggi fikir. Habis esok nanti tolpan nanti duduk fikir. Padahal jalan ni. Kalau tuan-tuan tengok. Nenek moyang kita. Antara benda yang bagus mereka. Mereka tak overthinking sangat. Kita kadang-kadang suap makan sarapan, duk fikir esok nak makan apa pula ni? Duk fikir esok dah. Itulah rasa tak cukup. Dah makan. Dah makan ni tengah hari. Dah makan ni pagi. Duk fikir esok nak makan apa? Akhirnya bersedih. Walau tengah suap makan nak. Sedih takut-takut esok tak ada makanan. Esok cerita lagi. Lepas tu dia sebut. Bahawa tentang rezeki yang Allah beri pada hamba-hambanya semua cukup. Tapi bila hambanya nak cari lebih, itu yang penat. Kita hari ni penat cari rezeki sebab kita nak cari yang lebih. Kalau tuan-tuan nak cari cukup-cukup je, tak penat. Okey je. Tuan-tuan masak 3-4 jenis lauk. Memang penat. Kalau kita masak selau, kita makan kenyang tak? Sama juga kenyang. Sama kenyang. Tapi kita pilih nak kenyang cara unik sikit. Biar kenyang tu bunyi bau saik siakap sikit jenahak sikit. Biar dia berlaku. Waktu sendawa tu bau berlaku. Kita nak keperbagaian. Walau tuan-tuan kalau kita makan nasi dengan telur kenyang tak? Kenyang. Makan nasi yang kuah je kenyang tak? Kenyang. Sama tak kenyang dia dengan makan nasi dengan lauk daging, lauk itu? Sama. Tapi oleh kena kita tak. Saya ustaz tengah hari kalau tak ada daging tak boleh makan. Saya tengah hari ustaz kalau tak ada itu tak ada Banyak ni. Banyak no syarat kita letak sendiri. Walau kalau tengah kebulur, boleh je makan nasi kosong. Kenyang dia. Boleh makan. Artinya, tuan-tuan, kita ni, kalau nak cari rezeki, kalau tak penat untuk cari yang cukup, kita tak akan penat. Tapi bila kita mula cari yang lebih, memang kita akan penat. Jadi, kita nak bina macam ni. Bukan kita kata, kata tak boleh cari lebih, carilah. Tapi yang ngeluh tu tak tahan pun, ngeluh. Oh penat lah saya cari sikit. Dah nak cari lebih malah penat. Elok-elok kerja biasa kita habis OT. Memang penat. Padahal dah cukup saja kita nak banyak. Kalau kita pilih nak banyak jangan mengeluh. Maka biar dalam diri kita ada perasaan cukup. Kalau cukup. Maka itu tanda. Kita sudah dikayakan oleh Allah SWT. Baik. Kita nak bicara tentang Qana'ah dan reda. Qana'ah ni permulaan pada reda. Redo ni apa maksud? Redo ni maksudnya kita gembira dengan apa yang kita dah ada. Gembira. Saya redo masih gembira. Tuan-tuan redo tak tuan-tuan jadi lelaki? Eh redo sangat. Tuan-tuan redo tak jadi perempuan? Eh redo. Masih gembira. Kita kita tak akan lagi mengeluhkan masalah tersebut. Kita terus kita katakan go through terus. Terus jalan. Move on. Itu tanda kita redha. Orang yang redha ni, tentang umpama ni. Umpama redha. Dia tengok depan kita ada makanan apa pun, kita makan je. Tak ngeluh kita, okey. Ni jadi saya redha. Dia tak pernah lagi berkata, kalau lah, kalau lah. Tak ada kalau. Kita dah redha. Dengan apa yang saya ada, saya yakin itu paling baik. Tapi, tuan-tuan, sebelum pergi pada redha, dia pula ada sebab kona'ah. Kita kena rasa cukup. Maka datanglah redha gembira tadi. Kata ulama lagi, pahala orang warak ialah direngangkan hisap. Terjemahan dia di sini, pahala warak adalah takut terhadap hisap. Misalnya, Dia panggil khifatu. Dalam terjemah bahasa Arab. Sawabu al-warak al-war'i khifatul hisap. Itu dalam nasrah asal bahasa Arab. Pahala orang warak, Allah akan ringankan hisap di akhirat kelak. -akhir kata Salman Al-Farisi. Ada dua golongan yang akan duduk di sisi Allah. Ada dua golongan. Dia akan duduk di sisi Allah. Di kalangan hamba nya yang bukan Nabi dan Rasul. Siapa? Orang warak dan orang zuhud. Julasa Allah yaum al-qiyamah, kata Salman Al-Farisi. Teman-teman Allah yang duduk bersama Allah pada hari akhirat kelak. Yang pertama orang warak, yang kedua orang zuhud. Maka pahala orang warak ialah dia ringankan hisap. Dah. Tuan-tuan, apa tak ringannya? Bila yang kita pilih semua hal halal-halal belaka. Rezeki kita halal tak ada syubhah. Kita dah sebut, tanda tangga warak ditinggalkan syubhah. Rezeki kita semuanya bersih-bersih belaka. Maka mudahlah hisap kita. Umpama tuan-tuan naik kapal terbang, tuan-tuan semua bawa barang legal. Senang. Tuan-tuan masuk estri tu, mesin pengimbas, Jalan je. Tak ada salah apa-apa. Bergerak bebas. Masuk dekat dia punya detektor. Oh, pun lepas. Ada apa kita buat barang larangan. Ini buat banyak barang larangan. Akhir kastam pun cek. Cukai. Ditanya. Isi borang. Kan lambat. Kalau memang terbukti salah. Tindakan. Kena fine, kena denda. Maka itu gambaran. Orang yang hidup di dunia ni warak nanti dia akan melepasi si akhirat hisabnya dengan mudah dan senang kata Yahya bin Muas warak terhenti di atas ilmu tanpa ada perubahan dan terjemahan lebih tepat warak terhenti pada ilmu tanpa ada sebarang alasan dan takwilan contoh so, orang warak macam ni orang warak kalau kata awak buat benda ni haram ni dia terus berhenti stop eh haram ke saya berhenti. Ni orang kata haram, di dok corner sana, corner. Tak tapi saya kan, saya kan, saya kan. orang kata haram tak boleh. Cukup. Kita nasihat isteri-isteri. Awak jangan keluar rumah tapi izin suami haram. Tapi kan ustaz, kita kan, kita kan, tak payah kita kan, kita kan lah. Ilmunya kata tak boleh. Yang orang nak pakwe sana, pakwe sini. dah kata wanita, isteri jangan angkat suara atas suami. Awak kalau tengking suami macam awak tengking mak ayah awak lah berdosa. Tapi ustaz dia tu, dia tu. Tak Jang jangan cerita dia tu, dia tu lah. Kita nak menjustifikasikan perbuatan haram kita. Tak yang haram tu haram. Masalah dia tu cerita lain pula. Suami misalnya. Mengabaikan nafkah isteri haram. Habis tak dia tu, dia, tak payah dia tu lah. Wajib nafkah. Kerja awak jadi suami, beri nafkah. Awak suka ke tak suka dia, itu nombor sepuluh. Itu kewajiban awak. Bagaimana dia isteri awak, awak bagi nafkah. Kita lihat, jelas hukum. Ya, kita tangan main-main kona-kona -main, bareng macam tu. Orang dah beritahu hukum tak boleh. Saat saya ni beri rasuah. Apa hukum? Haram. Tapi kan, tak ada tapi-tapi. Tapi kalau untung saya ada rumah ke masjid. Tak kira lah ada masjid atau tak ada masjid. Rasuah tu haram. Tapi kadang-kadang saya pun bagi ustaz-ustaz juga. Pun oh, tak boleh. Awak oh, jangan menjustifikasikan sebab awak bagi kursus ustaz. ustaz jadi halal. Rasuah lah. Kata ini orang warak. Sebab tu orang warak. Dengan mudah. Kalau orang kata hukum dia tak boleh. Dia tak ada nak kona sana kona. Dia pun tinggalkan. Ini warak. Amat warak. Kita terlibat dalam perniagaan. Seorang beritahu ini perniagaan awak ni syubahar ni ada unsur gharak penipuan turis dia stop stop tak buat kerana dia warak dia pun tak tahu hukum tadi kan? kerana sifat orang awam kita Allah berfirman fasalu ahla dhik in kuntum la ta'lamun tanyalah orang alim kalau kamu tak tahu dan tujuan tanya ni apa supaya kita berhenti pada perbuatan yang kita tak tahu tadi baik isterinya baik suaminya baik anak-anaknya saya marah ke saya tak sebab mak sini tak semayang, tak tutup aurat. Kita kata dosa haram. Mak awak walau tak tutup aurat, walau tak semayang, awak tak boleh marah dia. Habis dia tak semayang, dia tak semayang, awak kena tegur dia, bukan marah dia. Marah lain. Mengangkat suara pada mak ayah, walau dalam menegurnya, hukumnya salah. Kalau orang tu eh salah salah. Tapi bukan masuk tak tegur. Tegur mak ayah dengan kasih sayang, tanpa mengangkat suara, tanpa menengking. Jauh sekali menghinanya. Kita marah mak ayah kita ni tua-tua, kubur dah kata mari, tak semayang lagi. Kenapa kita perlu menyebut perkataan dah tua ni? Tak mau kita kena solat. Kalau tak solat ada hukuman berat akhirat kelak. Kemudian Allah ampunkan mak, beri kekuatan untuk mak untuk solat. Dah cakap baik-baik. Kalau -baik. ustaz dah lama cakap baik dah gerang lah ni. Ha, itu masalah dakwah kita. Dakwah dengan gerang takkan berhasil. Kita pula berdosa. Kita pula berdosa. Kita nak cari pahala. Kalau nak cegah muka. Tapi dosa pada kita lebih banyak daripada dosa dia buat. Kita dah haka pada dia pula. Tengking, marah. Mak kalau mak tak semayang, satu sen pun saya tak nak bagi. Eh, dia ugut macam tu pula. Allah tahanlah. Ambil semua berhala pun Allah bagi rezeki. Kita baru ada duit RM100 ringgit kedekut macam tu. Itu bukan satu isu. Mak kita dia tak semayang ke apa. Sebab kita beri nafkah pada dia beri. Sebab kita muliakan dengan pemberian beri. Besok dia tak semayang. Itu cerita lain. Besok kalau saya bagi duit, dia berjudi macam mana pula? Bagi duit, dia ni ambil sport toto. Tuan-tuan bila kita, walau ayah kita berjudi sekali pun. Tuan-tuan kalau bagi duit, bagi duit. Tapi ingatkan dia, ayah, duit ni saya cari cara halal. ayah janganlah rosakkan duit halal dengan berjudi. Memang tak kena nombor tu. Sebab ni duit halal, ayah guna benda baik. Benda-benda tambah rezeki. Tentang kita tak akan hentikan pemberian. Bagaimana kita tak akan hentikan nasihat yang baik. Ini saat biar biar Mak dia marah dia tukar agama. Masuk Islam. Tapi saat tidak pernah angkat suara pada mak. Mak dia marah sehingga mak dia tak nak makan, tak nak minum. Tapi dia cakap baik dengan mak-mak. Kalau mak ada seratus nyawa. Dan setiap satu nyawa ni pergi hilang. Sampailah habis katanya umat. Saya tetap berpegang dengan Islam ni. Sambil menangis dia sebut kata. Dia tak sebut dengan sambil geram. Tak ada. Bagi seorang anak. No. Mak. Mak nak makan ke? Mak tak nak makan. Kalau mak hilang satu nyawa sekalipun. Saya tetap berpegang dengan Islam. Nitih air mata dia. Kenapa? Kerana dia simpati pada ibunya. Tapi dia tak angkat suara pada ibu. Di sini kita kena faham apa kita sebut ilmu. Masa ilmu tadi saya sebut tadi, tuan-tuan kalau tuan, tuan tak suka fulang bin fulan, tiba-tiba dengar dia mati. Sebutkan keampunan. Itu ilmunya. Tak kisah saya nak maki juga dia. Apa dah muka? Jangan. Itu perbuatan yang bodoh. Dan itu perbuatan tanda kita tak warak. Saya katakan siapa pun saudara kita meninggal dunia, rahmati mereka dengan doa kita. Apa pun. Dan kita pun nak benda sama. Kita bila kita mati, jiran bergaduh kita pun, moga Allah pun gaduh saja. Kita suka tak dengar perkataan. Kemudian dia datang solat jenazah kita. Jangan mendaftar tak suka. Saya solat jenazah pun tak nak. Jangan pergi. Itu tanda warak. Warak walaupun saya katakan kita tak ngam dengan dia. Tapi bila dia mati, kita tunduklah warak kita. Pergilah solat jenazah dia. Tunjukkan kemuliaan akhlak kita. Dan tunjuk beza kita yang ada agama dengan orang tak ada agama. Beza. Kalau saya kata saya tak suka jirang saya sebelah. Kalau tak semayang. Begitu begini. Tapi dia dah mati. Rahmat Allah tu lebih luas daripada apa yang kita sangkakan. Kadang-kadang kita ingat orang ni macam Tuhan dah tak rahmati. Rupanya banyak lagi Allah berikan kat dia. Kata rahmat Allah rahsia Allah. Tak ada seorang pun boleh menyempitkan rahmat Allah. Hanya kerana kebencian daripada pada fulan bin fulan. Kadang-kadang rahmat Allah tu dia beri lebih banyak pada orang yang kita benci berbanding kita dia dah tak suka dia ni. Dia punya rahmat Allah bersama dia. Jadi buang benda-benda yang merugikan agama. Ini dia namanya ilmu. Ilmu menjadikan kita hentikan sesuatu yang salah tanpa sebarang alasan lagi. Dia orang kata salah, salah lah tu. Nisaf lah. Apa yang nak jadi sombong sangat? Benar kata Rasulullah. Tanda orang sombong tu tolak kebenaran. Batarul haq. Kita jangan tolak kebenaran. Walaupun yang ditegur tadi orang kita tak suka. Anak kita ayah, ayah semayang-semayang salah. Ya ke salah? Cik. Walaupun ego kita tinggi daripada tegur oleh anak. Anak, kau ni baru masuk. Dia satu sekolah agama. Nak tegur ayah. Ayah ni dah je khas tu. Jangan sombong macam tu. Kalau ditegur, cek cik betul tak? Maka dia salah kita dah lupa benda tu. Ini tanda orang yang warok. Atau pada anak-anaknya sendiri. Atau pada orang bawahnya sendiri. Kita kalau ditegur yang pertama, jangan sibuk nak menjawab. Tengok betul tak dia tegur. Kalau betul, dia ada poin. Tentang kalau tak betul. Kita mungkin boleh betulkan dia pula. Tak, awak punya pandangan tu salah sebenarnya. Sebenarnya macam ni. Kita betulkan. Kini kita berkongsi ilmu atas nama warak. Wallahu alaikum.